Pertubuhan Rangkaian Perniagaan India Malaysia One Mai komited meneruskan penganjuran program keusahawanan dan perniagaan bagi melahirkan lebih ramai usahawan muda berinovasi. Presidennya Dato' S. Gopintah yakin program yang bakal diadakan secara bulanan itu juga mampu memperluas jaringan perniagaan dan menjana pendapatan lumayan. Satu program yang kepada peniaga-peniaga yang berminat dalam inovasi ataupun benda-benda yang mereka jual, mereka boleh diinovasikan lebih apa yang buat masa sekarang dan dahulu. Untuk masa depan, bagaimana kita nak pendekkan, macam mana kita nak cantikkan produk tu, ataupun macam mana kita nak jual, cara jual melalui teknologi. Beliau menyatakannya semasa program seminar fasiliti dan pembiayaan perusahaan kecil dan sederhana PKS di Ibu Negara. Peserta yang hadir menzahirkan reaksi positif terhadap manfaat yang diperoleh hasil penganjuran. Apa yang sedang berlaku, kita sedang exchange name cards, memperkenalkan diri. So, ini adalah satu pendedahan kepada mereka yang ingin memperkembangkan perniagaan mereka. We meet a lot of people here. And I was actually invited by a close friend of mine over in, her name is Shamini, right? And this is in fact my first time, and I was surprised at how friendly they are. You know, how they are able to relate although I'm a non-Indian. Kita create dengan bantuan IT dan teknologi, di mana setiap orang hari ini mereka boleh jadi usahawan online. Okay, di mana kita akan berikan bimbingan, platform dan tunjuk ajar cara mereka boleh jadi seorang owner macam Jack Ma, Lazada, di mana untuk satu dunia mereka boleh start buat satu bisnes dalam online. Sejak 7 tahun lepas, One Mai menganjurkan lebih 80 program keusahawanan dan perniagaan melibatkan 10,000 peserta.